kita nak buat Giant Chocolate Kurafe Dubai. Dan untuk pertama kalinya kita punya konten hari ini, Amri ajak buat benda ni. So, selalunya masak-masak Zarul ataupun Echa. So, untuk kali ini Amri sendiri. Tapi kita orang tanya, berapa sukatan ini ni? Entah. Dia tak ada sukatan lah. Oh, tak ada sukatan? Saya ajak buat yang kecil-kecil. Zarul tiba-tiba ajak buat yang giant. Jadi, asal yang tiba-tiba je mesti aku. Baru tak pernah. Oh, betul macam ni. Yes. Kalau dia lelaki masuk dapur tak berkecah, maksudnya makanan dia takkan sedap. Ya. Berapa lama? Dah hangit. Dia buat apa-apa lagi dia dah cakap dah rosak. Kata-kata tu adalah doa. Janganlah cakap rosak. This is my culture. I do what I do. Welcome back to Chicky Dot Channel. Guys, finally Echa Daud is back. Yeah. Echa Cho. Anggun. Kenapa Anggun? Ha? Inilah Anggun Mariamnya. Yeah. Oh. Anggun. Nanti dah tua sikit nama? Buat apa? Salah, panggil saya Yam. Yam, okay, kena Yam eh. Puan so, Yam. Puan Yam, kita nak buat apa? Salah. Guys, untuk pertama kalinya kita punya konten hari ini, Amri ajak buat benda ni. So, selalunya masak-masak Zarul ataupun Echa. So, untuk kali ini Amri sendiri. Tapi kita orang tanya, berapa sukatan ini ni? Entah. Dia tak ada sukatan lah. Oh, tak ada sukatan? So, sukatan? Yes. Suka hati. Tapi saya ajak buat yang kecil-kecil. Zarul tiba-tiba ajak buat yang giant. So, serahkan pada Zarul. Jadi kita jadi belakang cerita. Cik Idol memang macam tu guys. Benda-benda yang jadi korang boleh tiru. Yang asal jadi, yang tiba-tiba je mesti aku. Baru tak pernah. Walaupun saya bola ni. Tak pernah. So macam selesai. Kau duduk tengah sana. Kenapa? Sebab aku gemuk. Okey, disebabkan saya punya idea. So, saya perlukan bantuan-bantuan daripada mereka untuk memotong coklat. First, kita akan buat... Oh, by the way guys, hari ni apa kita nak buat? Kita nak buat Giant Chocolate Kurafe Dubai! Yeah! Sebelum saya akan tengok TikTok balik. Cek. Kunafa sebenarnya dua-dua. Kunafa. Kunafe Arab. Kunafa dalam bahasa Malaysia. Oh, so kita Kunafa lah. Iya. Kejap, saya tengok balik. Kunafa lah. Mana video tu? Baru nak check, baru nak check. Saya nak double confirm. Mana? Media. So excited kan? Saya kali ni saya kan tak tahu. Weh, mana boleh sama-sama lah. Cik Hidup kan sentiasa bekerjasama. Kali ni, Amri gila-gila. Sebab dia beli? Dia yang order. Sebab sebab saya ada voucher dapat RM5 je kat Shopee. Tak payah cerita. Ia dah dapat voucher. Tapi Zarul boleh upload kot yang awal-awal dia beli dulu tu. Sebenarnya konten ni sepatutnya dah lama dah siap. Tapi sebabkan dia biar je Kunafa ni dekat luar, so jadi berlumut. Sebab dia ni otak berlumut. Tak jumpa. Bila dah habis. Alright guys, so sebelum start challenge, jangan lupa korang tekan dulu butang subscribe dekat bawah tu. Lepas tu jangan lupa ni lah, korang tekan button loceng ni. And then notification and korang tekan all. Yes, barulah korang akan dapat semua video-video baru Chicky Dot Channel. Kalau tak, tak masuk tangan korang deh. Sebab tu ramai yang kata lama tak buat video. Mana tak perasan video. So itulah penyebabnya. Okey dah guys, sambung video. Kenapa tak guna tu? Ni, video kenapa?
Ini saya carikan microwave sekejap. Okey, so kita potong dulu. Kita pergi kunafe. Maksud carikan, sebentar dulu carikan coklat. Mula kena buat apa? Potong. Ni nak carikan dulu. Ha, carikan coklat. Coklat carikan je. Oh. So yang ni aku akan potong. Okey, saya carikan. So kita ada kunafa. Oh my god, nervous lah. Weh, kunafa bau macam mihun eh. Nurul? Macam bau mihun weh. Sedap juga bau dia. Ha. Macam mana? Ha, macam tu potong. Eh, macam tak tajam ni masam. Tak ada pisau lain ke? Dia besar sikit lah, senang sikit. Ha. Oh, potong macam ni. Yes. Kasi dah hancur sikit. So, kunafa ni nanti kita akan goreng dia. Guna butter. So, aku habiskan semua lah kunafa ni? Tak ada lain. Tapi kalau buat giant, habiskan je lah. Habiskan je lah. So, coklat pun guna semua. Maksud macam makin kecil je biasa. Ini yang tadi. Ini bukan kena tarik-tarik je ke apa ni? Banyaklah kau. Dah dalam putih setunjuk potong. Potong lah. Kau nak tarik buat apa? Saya nampak hari tu dorang tarik-tarik. Pasti. Nampak macam ni lah. Dia halus-halus. Parang tak ada maksudnya? Minat setiap ni? Ya, memang. Dia kena sabar. Bismillah. Ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang kata kalau nak sedap, kena selawat. Betul. Ya. Habis tak dah. So guys, Maksum akan carikan coklat. Sementara saya dengan Zarul potong ni. Zarul, mana tadi kata nak potong-potong, Zarul? Benda ni tebal ya, weh. Macam bantal. Saya akan mencairkan coklat dekat microwave je. Ya. Yeah. Tiga-tiga coklat nak masuk semua ke? Yes. Sebenarnya buat giant kan? So habiskan je semua. Ya. Apa kata giant? Ayam. Okay. So sekarang saya akan tolong memotong-motong. Benda tu? Zarul, ni pukul pasal tak? Ya. Wow. Pandailah Maksum. Maksum boleh jadi backers. Saya tak tahu lah jadi jahit ke tak ni. Tak tahu lah tu. Maksud, betul masa kita pergi beli barang-barang ni, kita kena buat vlog eh. Kenapa kita? Kenapa lah aku beli, kau beli seorang? Kita pergi berdua kan? Kenapa eh? Beli barang pun tak nak ngaku. Tak, awak beli seorang, saya tak beli apa-apa. Tak percaya ke? Benda ni akan jadi, percayalah. Oh nak record buat kerja. Nak record buat kerja? Macam tau. Apa kau buat lah? Eh, coklat ni susah nak patahkan lah. Tak kata kerja kau. Patahkan. Eh, hey, dia ni. Kita tolong pula. Eh, keras lah weh. Kenapa keras lah? Nampak tak? Nampak pula weh? Tak nampak apa-apa. Tak nampak. Eh, kenapa keras weh benda ni? Nampak tak? Tak payahlah satu-satu macam tu empat-empat. Orang gaduh. Okey ke? Anu tempat ni, kandang. Macam bulu-bulu kandang. Buat sedap coklat tu kan? Berapa kaloris lah ni? So guys, kita orang menggunakan coklat barriers, okey? Sebab coklat ni yang orang kata tak terlampau murah, tak terlampau mahal. Dia macam rasa pun sedap. Yes. Tapi korang beli yang ni, dia lagi murah. Beli dekat Bake With Yen. Kita beli dekat Bake With Yen. Kenapa saya tanya sana nak pas-pas? Saya lukang buat belak-belak ni macam kalau lelaki masuk dapur memang beginilah. Tapi memang akan sedap. Kalau lelaki masuk dapur tak berkecah, maksudnya makanan dia takkan sedap. Guys, saya punya power ialah baking. Macam punya power ialah cooking. Beri punya power ialah coklat. Quack. Apa? Huh? Dia buat sendiri. Ni lah saya tengah buat ni. Mengemas, estetik. Saya punya power adalah estetik. Saya punya presentation. Maksud punya power je lah. Kau ingat tak, hari tu aku menang masa decoration yang makan macam hotel tu? Yang berapa tahun dulu tu? Yelah. So maksudnya, saya kalau dekorasi, saya memang juara. Kalau kalau makanan. Okey lah, compare dengan Maksud dengan Echa. Why? Tentu kita bertiga. Zara apa dia cooking? Baking. Dia baking. Baking pun yang dia suka makan. Echa cooking, saya baking, cooking, saya everything kau. Awak nothing. Awak ni suka menyusahkan diri. Kerja-kerja macam ni biar lelaki yang buat. Ya. Perempuan sesuai mengemas. Lagi kan?
Sepotong je. So, butter. Kita guna butter apa? Farm cows. Butter tak kisah. Okay, masukkan je. So? Lepas tu kita gaulkan dah. Dia. Eh, mana? Oh, ni ke? Ha? Kau nak guna yang sana tu? Sama je? Sama je. So? Cairkan dia. Butter ni, kegunaan dia untuk ni. Dia menggoreng kunafa ni. Kalau guna olive oil pun boleh. Guna minyak pun boleh. Cuma butter ni macam lagi dia, apa orang kata? Berlemak lah. Sedap sikit rasa dia tu. Jangan nanti ni. Ada orang, dia akan letak apa whipping cream. Tapi saya tak nak. Sebab whipping cream too much. Tapi dia nak cairnya ni. Patutnya tak payah banyak ni. Benda sikit je. Banyak tu. Kenapa banyak ni teruk dia ni. Saja je nak test dia orang. So diorang bijak lah kat situ. Nampaklah Zara pandai memasak. Saya tak nak susah diri saya. Okay. Lepas tu dah boleh masukkan Zara? Ya. Kenapa Zara tak jauh? Saja nak test awak. Masukkan. Wuuu. Goreng. Tolong gaul, Zul. Tengok tak hangit. Okay, gaul sikit, gaul sikit. Sepah ni. Macam tak cukup lagi butter tu? Dah butter tak cukup. Lagi eh? Dia cakap tadi satu tu. Letak je. Maaf eh. Sakit lah. Kenapa? Kasar. Zaru, janganlah penyek-penyek. Masuk mata tau. So, kena tambah lagi. Macam mihun Singapura je. Eh, terkeluar ke? Tak lah. Kenapa aku gelap, Zaro? Tak sedap, eh? Belum lah rasa, kan? Rasa macam zaman-zaman sekolah, kat KH. Masak-masak, eh? Aku rasa benda ni susah, weh. Ni, tangan ni. Boleh, macam boleh. Tak ada sudip ke? Boleh. Ambil sudip lah, weh. Ni macam terlembek-lembek. Tak, kau ni. Mana? Ya, angkat. Eh, angkat pula. Kita try and error tau. Tak pernah buat benda ni. Kalau jadi, memang kita love. Eh, sepatutnya kena letak dulu. Sepatutnya kena masuk roti ais. Almost there. Apa yang letak dulu? Ni, sementara kau masak tu. Haa. Dia dah siap. Betul. Itulah dia, tak nak tolong. Korang yang tak nak tolong. Sebab ni kena masuk roti ais lagi keras, guys. Betul. Cepat masuk. Nak yang mana? Sudip. Haa, sudip senang. Dapur pun kemain tinggi. Ai, macam tak buka cuba betul je. Besar sangat pula sudip ni. Haa tu, dah garing. Sebab saya tak cukup ketinggi kan. Eh, masih kredit eh. Aku rasa lebih majurin lah tu. Eh, butter. Rasa kentang pula. Terus, sambung selalu. Tengah aku lenguh. Sebab dapur tinggi sangat. Aku rasa lebih butter ni. Masak ni sebenarnya. Ni kena sabar. Dia tak boleh kelang kabut. You did well. Ya. Berapa lama? Dah hangit. Offline. Api. Tutup. Api kecil-kecil, dah boring sikit. Sini sikit goreng kan? Yummy. Saya rasa sikit. Saya dapat yang crunchy, yang coklat tu. So, almost lah. Sedap! So, kalau campur dengan pisau asyur, saya dah dapat bayangan rasa dia. Sedap. Habis yang coklat-coklat, yang dah brown apa? Apa brownish. Yang ni dah boleh letak ke? Ha? Belum. Tak bari. Yang itu gaul je. Tak payah panas-panas. Eh bukan. Tak kena keluarkan. Apanya? Bisa show. Tak kau panas-panas ni. Hai, the color dah cantik. Masuk ambil close up. Color dia dah sekata. So memang selama sikit supaya korang kena make sure api tu kecil. Supaya dia tak hangit. Dah rangup. Ya. So dah. Lepas tu yang ketulang-ketulang tadi pun dah hancur. Jadi dia rangup.
dia senang dihancurkan. Allah, this is my forte. Pesendas? Bila dah? 5 tahun. 5 tahun aku datang. Bila salah, this is my forte. Ha, tadi kan diorang kata, Amri punya kepakaian, ugly olio. Kenapa maksum? Ya, benda pun dah sama-sama aku. Yelah, diorang kata ugly olio saya sedap tau. Okay, Ustaz nak rasai tangan saya tau. Kalau dapat rasa tu memang sangat limited. Eksklusif. Dah ambil, dia yang mau. Okay. Okay, so make sure lebih sensitive dengan macam ni lah. Ya, yeah, cantik punya colour dia. Serius. Look at that. My okay, God. So? Hmm? Ustaz ya? Tengok coklat dia kerasa belum? Lepas tu asingkan. Yang ini asingkan dekat dalam bekas ni balik. Lepas tu korang kena letak pistachio. Asingkan dalam ni. So dia kena tadi tak letak saya. Dia akan kena rasa berapa meja. Maksum dah boleh lihatkan maksum. Kasih clear meja sekejap. Ish, dah siap dah. Oh my God, guys, so look at this. So next kita akan letakkan sos pistachio ni. Maksum, guna ni boleh? Boleh. So kita gaulkan dulu bagi dia kata sebab dia berminyak. Pistachio agak mahal, guys. Sedap yang bau lebih. Sedap yang bau lebih. Saru basi nanti. Sedap tak? Kan kita pilih sedap. Sedap. Okay, rasa lebih kurang macam kita. Cuma kita punya, dia punya aftertaste tu ada masin. Yang ni tak, yang ni manis mata. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita guna brand ni eh. Top Cocoa Cream Pistachio. Bismillah. Ini je yang murah, guys. Tuang. Murah tak murah sangat lah. Jangan semua. Yeah. Eh, siapa yang cikgu sekarang ni? Okay, nak semua kan, Amri? Nah, tak. Rubah-rubah suara. Lagi. Sabarlah maksum. Maksum tak sabarlah. Okey. Benda, kita nak membaking, nak memasak, dia kena kesabaran. Sebab tak ada baking. Dia tak boleh kelang kabut. Kalau kelang kabut, memang tak jadi. Terlebihlah, terkuranglah. Darah kacau jangan terkeluar. Ya Allah guys, nampak sedap guys. Masya Allah. Dia macam dah terbasah sangat ni. Cukup. Okey. So, kita akan tabur kan dia dekat atas ni. Sabar. Go. Aku tak nampak. Manja-manja, jangan kasar-kasar. Kita ada perayaan apa-apa ke ni? Kan? Yang ni dah sebab macam banji. Ya Allah. Look at this. Yo, look at this. Okay. Hmm, layu. Masa tu layu. Yuk. Sedap. Oh. Ui, tak apa nak rasa sikit. Ambil rasa sikit. Tak boleh lepasi lah. Nak rasa sikit je. Yang ambil sikit terus. Kurik sikit nak rasa. Yang dah ada pistachio sauce. Aku rasa ini lebih lagi patutnya, sos dia. Ini dah lembik weh. Sebab dia crunchy eh? Ya, dia crunchy. Cuma dia pistachio dia ni jenis cair. Hui, tak sabarnya. Cuma beras pistachio ni eh? Haa, sebab pistachio dia cair. Nampak tu? Tak, sebab dia dah bengit ni kalau letak lagi. Tak apalah. Kalau bengit, nanti kan kita taburkan dengan coklat. So, kita akan ratakan je. Betul. Ya, kita ratakan je gitu ha. Supaya macam kaya. Ratakan. Supaya aku rasa lebih. Ini. Yes. Aku masuk coklat. Tak. Eh tak, letak coklat terus. Letak coklat terus atas dia. Okey. Love to the max, love to the max. Weh, kita boleh buat business. Apa? Saya yakin memang jadi. InsyaAllah. Sebab tadi saya dah selawat maksum. Okey. Sabar. Saya teringin nak letak. Kek tu. Drop ya kak, tak boleh tambah lagi banyak. Ya ke? Sebab dia kena, dia dah campur dah texture dia. Ha?
Sebab dia banyak sangat. Apa yang banyak? Cair sangat. Patut dia kena kering-kering tu. Alah, patut jangan excited sangat ni. Saya dah cakap, degil nak tambah lagi, tambah lagi. Boleh, insyaAllah boleh. Boleh. Kalau keras, nanti atas tu akan hijau-hijau eh? Kan? Betul tak? Tak, coklat tak cukup eh? Yelah, faham. Coklat tak cukup kan? Lepas tu dia dah terkombin. Eh, cukup korek lagi. Boleh tu korek? Sebab coklat tak cukup. Alah, maksum tak jadi. Kena maksum. Dah jadi macam... Aduh, dah excited tu. Jangan cakap excited sangat. Dan takkan nak berniaga dulu. Sudah jadi. So, dah selawat macam mana ni? Macam mana kau selawat? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa kata tu? Zarul, tak lagi coklat ke Zarul? Tak ada. Aduh. Kau kita ratakan tak boleh ke? Rata dah terus campur dengan bawangnya ni. Adun. Sebab tu tadi dia kena keras. Rasa dia. Yelah, sebab dia serap terus dalam lubang tu kan. Aduh, kau kenapa tak halang betul-betul? Ah, kau yang sibuk nak lagi jangan. Jangan! Itu macam mana? Ratakan tak boleh, Zarul? Tak ada, kacau. Biar gitu je. Dari hijau atas. Okay, cover dengan coklat. Yes. Tambahkan dengan coklat, guys. Kalau korang beri coklat, tak cukup. Salah. Kalau korang dekil. Masuk lagi lah. Dapat bijak sikit. Ha. Ya, aku baru macam nak buat lawa sikit. Eh, cantik lah, weh. Record lah. Sebab tengah risau. Sebab sakit-sakit dia, aku tahu gini video. Maksud, kalau sedap, kau jangan suka, eh. Ha. Dia buat apa-apa lagi dia dah cakap dah rosak. Kata-kata tu adalah doa. Janganlah cakap rosak, cakap insya-Allah ada harapan. Cantik macam kek batik. Kek batik macam ni. Ila apa weh? Ya. Okey dah. Go masuk dalam chiller. Gulak. Dibuat. Kat saya. Together. Together. Mana boleh selfish? So kita biarkan dia keras selama beberapa jam. Yes, let's go. Guys, tada. So, after berapa minit? 2 minit. After 30 minutes lah. Setengah jam. Sebab tadi main game run. So, tada. So guys, sebenarnya saya rasa ada satu kesilapan ya. Yeah. Kesilapan dia ialah dua. Satu, memang tak boleh cair, dia punya tu texture dia memang kena pepejal. So jangan buat macam ditambah-tambah. Ya, sebab tadi kita rasa pistachio dia tu macam tak rasa sangat bila tau. So make sure korang cari pistachio yang pekat lah. Sebab so, pistachio kita beli tu, pistachio dia cair. Lepas tu lagi satu kesalahan dia ialah sepatutnya yang kunafa tu dekat belah tengah je. So tepi tu akan ditutup coklat. Faham tak? So bila so nanti dia akan ini set macam, so dia nanti, ini tak ada cikgu. So nanti saya terbayang dia macam burger. Kat tepi, kat tengah dia nampak macam daging. Betul. Saya terbayang macam tu. Sebab dia tak sayang dia tu. Dia tak. Betul. Di kat tepi. So tapi, kita buka lah. Ada orang buat. Sebab dia orang guna coklat punya mold. Betul. Ni kita guna. So ni pun nampak track dia. Yang berarti rasa dia tak sabar. Okay. Macam mana sebab dia? Cuma saya nak tahu kenapa cara jeruk pecah. Sebab dia tadi tak cukup coklat. So kita tutup buat coklat. Okay, macam pula kehidupan kan. Dia tak payah terbalikkan lah. Betul? Ya, terbuka. Sebab dari mana ni? Lah! Itu gunanya. Wowzers! Dia terus kembang kan? Dan... Yeay! Tapi nice je. Dia tu nampak cantik. Dia macam burger. Tapi nampak dia cantik. Ya Allah, sabar. Masuk. Kita ASMR. Asmar. Saya rasa sedap sebab dalam dia tebal. Coklat dia nipis. Sebab ada orang cakap kalau coklat terlalu tebal, dalam dia sikit jadi macam tak enjoy lah pistachio tu. So, bismillah. Kita potong satu. Luka betul aku tak? Okay, one, two, go. Ooh, tapi coklat macam tebal ni. Okay, kita try. Ingatkan nipis coklatnya. Oh, coklat tebal ni. Kalau terakhir. Tak sama-sama. Ish, takut dia patah. Cukup tebal eh. Sabar. Hold the emotion. Emotion, bismillahirrahmanirrahim. Saya ambil tepi lah sampai dia dah patah. Tak patah
Tadi aku untuk aku kan. Ni, tak kira-kira sebelah. So, gigi depan je, gigi tepi. Masuk. Masuk sudah tak masuk. Benda ni dah. Buat benda ni. Kena macam ni buat semua ni. Tak apa kan? Mana tu? Apa pula nak kacau-kacau benda tu? Belum. Banyak lagi ni. Cocok ni. Kita perlu bahan premium tau. Kau tak nak pergi aku rasa sikit ke dia tu? Ya. Aku tak nak pergi kacau cantik dah. Weh, duduk ni macam weh, dia bangun jat. Weh, besar weh. Weh, menjadi weh. Cuma tu lah, dia punya coklat tu macam tertebal. Sepatutnya boleh nipis sikit. Ni boleh makan ramai-ramai weh. Masa dah suka coklat. Kau boleh say you, Masa? Kau boleh say you. Kau boleh say you, kan? Ya. Tengok. Masa macam sedap-sedap tau. Sedap. Tapi kalau tukar coklat yang... Yes. Sebab coklat, ialah kita buat konten, so kita guna berry. Kalau guna kalabak. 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 Masih lagi sedap. Lebih. Tapi tu mahal lah. So kalau yang mahal, buat kecil sikit untuk makan sendiri. Kita orang tak boleh habiskan sebab kalau kita habiskan, kita orang yang jaya. Coklat je. Macam mana korang boleh buat rumah? Ikut dia resepi yang kita buat tadi. Cuma coklat saya suggest jangan tebal sangat. Ya, nipis kan. So, bila gigit tu lagi senang lah. Okey, dia tu nampak lagi krim-krim hitam. Kita show dekat atas tu. Saya kurang sikit coklat. Tapi bagi saya untuk first second bite sedap lah. So, percubaan kita berjaya! Tak sia-sia kita dia kata ambil. Sebab saya nampak buat benda ni senang. Kalau benda yang yang tak buat kuda tu kan susah. Dia kena suka-suka menimbang. Aku tak boleh. Sebab aku tak sabar. Benda ni kena sabar. So, benda ni tak payah suka guys. Tak payah kena sabar je. Tapi yang penting kunafa dia kena betul-betul garing. Kalau tak korang makan coklat ni, dia tak ada rasa crunchy-crunchy tu. Make sure api yang besar sangat. Dia dah hangit. Benda ni just nice. Dah hangit. Tapi coklat tebal sangat eh. Rasa macam nak buang atas. Makan kenapa dia dengan yang bawah je. Sebab dia dah macam macam gini. Sebab tebal sangat. Ya. Jadi betul. So betul lah, coklat kena nipis je. Coklat nipis ya? Macam ni, apa, kunafa banyak, okey kot. Ha, ni macam crunchy dia sedap ya. Coklat jangan terlalu tebal. Gigi ni, kisah. So itulah percubaan kita untuk buat coklat giant kunafa. So berapa bintang kau bagi untuk ni? Kalau dia sedikit nipis, saya boleh bagi saya boleh bagi 9. Tapi sekarang 8. Kau? Saya bagi 8.5. Hah? 8.5? 0.5. 0.5. Saya bagi 8.6. Ini cik lebih sikit. So, korang boleh try buat dekat rumah korang. Okay, mengikut resipi ni. I love you. Menjawab betul-betul bila gerak. So, kalau korang nak dapat kek and nak kita orang buat konten-konten yang menarik lagi, boleh komen kat bawah. Kau? Jangan lupa follow Instagram kita orang kat bawah. Kenapa tu? Kau dah habis. Baik korang yang belum follow, korang boleh tekan button bulat tepi ni. And yang penting jangan lupa untuk klik alarm button supaya dapat notification video-video korang. Yang paling penting ni, klik button all untuk dapatkan update-update tentang video-video Chiki Dot. Okay? So tekan button bulat tepi dalam 5 saat. 5, 4, 3, 2, 1. Bye.